Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya negeri N.58 Slim dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya negeri N.58 Slim yang diperolehi ialah nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. 1. Amir Kushairi, Parti Bebas, bilangan undi 2115. 2. Zaidi Aziz, Parti BN, bilangan undi 13060. 3. Profesor S Santharasekaran Subramaniam, Parti Bebas, bilangan undi 276. Jumlah undi yang ditolak ialah 327. Majoriti 10,945. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 68.40%. Dengan ini saya mengisytiharkan bahawa Zaidi Aziz dari Parti PN telah dipilih sebagai Ahli Dewan Undangan Negeri bagi pilihan raya negeri N.58 Skrin. Sekian, terima kasih.